Assalamualaikum. Nampak tu belakang tu penuh dengan pulut kuning. So saya sekarang dekat saya sekarang berada di Tol Kuantan. Tunggu customer datang nak collect pulut kuning. Hari ni tak tahu betul-betul jam hari ni. Customer pun stuck dekat Tanjung Lumpur katanya. So saya nak makan pulut pandan sama tumis petai. Ini memang favourite saya. Alamak, kita lagi mulut bawang petai lah. Tak kira lah mulut bawang petai ke, bawang petai ke, tak petai ke. Janji saya dapat makan pulut pandan sambal tumis petai. Ini favourite saya lah. Saya suka sambal tumis. Saya suka petai. Nampak dia macam ni. So kat sini dia, kat sini dia ada dia punya. Nampak tu. Senangnya free boleh datang ke Kertih. Kita ada di Mesra Mall Kertih. Okay. Hari ni 29, 30, 31 bulan. 3 hari di Mesra Mall Kertih. Siapa yang diet tu, lupakanlah diet ya. Saya pun tak kawasan dah diet lah. Makan je lah. Hari ni diet, esok tak diet. Hari ni diet, esok tak diet. Kenapa dah? Nak? Tak nak. Thank you.
duduk pandan sambal tu betul. Sedap. Sedap? Sedap tak? Sedap. Sedap cakap sedap. Okay, kalau sesiapa nak makan pulut pandan sama tepung ni, boleh datang ke Mesra Mall Kertih, Terengganu. Hari ni memang jam. Dalam perjalanan saya ke sini pun memang jam. Jadi harap sabarlah orang-orang mana yang dah ada dekat Mesra Mall tu. Kita pergi dua kereta. So satu kereta dah sampai. So anda boleh grab dulu pulut kering saat kat sana. Sekejap ke? Saya menyusul pula. Saya dua orang. Kenyang. Kenyang tak, Azhar? Kenyang. Kenyang kan? Tapi dah. Tadah.